So sebenarnya uh, bermain game ni dengan cara terkawal dan tidak berlebihan adalah a good stress reliever juga sebenarnya. Hmm. Ha, tapi yang jadi masalahnya bila dia tak terkawal, jadi uh, ada anak-anak yang memikirkan uh, game ni hanyalah satu-satunya cara untuk dia keluarkan stres dia. Which is not true lah banyak lagi benda boleh buat hmm. oh, kan. Hai, Assalamualaikum kita bertemu lagi di dalam segmen Tanya Pakar dan bersama dengan saya sekali lagi hari ini Ehmi Haznida dan saya nak minta semua parents uh, untuk teruskan uh, menonton sehingga ke penghujung uh, kita kata episod kali ini kerana kita ada topik yang menarik untuk kita bincangkan. Yang mana uh, terdahulu kita telah dikejutkan dengan satu uh, berita hmm. di uh, negeri Johor uh, ada seorang abang ni uh, masih kecil lagi usianya baru saja 8 tahun uh, tapi um, dah buat satu tindakan yang di luar pemikiran kita sebagai orang dewasa pun sebenarnya. Uh, telah mengelar leher adiknya sendiri uh, kerana terpengaruh dengan satu game yang uh, viral lah yang banyak anak-anak kita sekarang tengah sibuk main. Jadi kita hmm. nak minta semuanya untuk terus kekal bersama dengan kita untuk tonton episod kali ini bersama dengan uh, terapis uh, tingkah laku yang kita jemput ke studio Pak Emma hari ini yang mana kita sama-sama akan rungkaikan apa sebenarnya kesan game viral ni terhadap emosi anak-anak Aa, dan saya kira bukan sahaja emosi yang akan terganggu bahkan tingkah laku mereka juga akan terjejas aa, kerana aa, penangan orang kata aa, game viral ni. Jadi kita bawakan hari ini ke studio Pak Emma bersama dengan saya adalah Cik aa, Nurul Afika Kamal Arifin yang merupakan terapis tingkah laku. Aa, jadi apa khabar hari ini Fika? Alhamdulillah baik. Mm -mm. Nervous sikit. Ah nervous sikit <laughs> tak apa. Kita mula-mula nervous tapi lepas tu bila kita dah sembang-sembang tu akan hilanglah nervous okay, tu. Ah okey Fika. Sebenarnya akan rasa sebagai aa, terapis tapi tingkah aku mungkin awak juga pernah uh, terdengar dulu kisah kita adik kita tadi seperti mana Kak uh, katakan. Betul. Yang, uh, kes yang kita membimbangkan lah sebenarnya Betul. apabila dengan usia yang masih muda mempunyai keberanian dan orang kata... Uh, Yakinnya dia boleh melakukan uh, sebegitu. sebegitu kan terhadap adiknya hmm. uh, kerana terpengaruh dengan game viral yang sekarang ini memang kita tak boleh nafikan banyak anak-anak yang bermain hmm. uh, game tersebut. Hmm. Jadi kalau boleh uh, Fika soalan kita yang pertama ni hmm. uh, kita nak tanyakan mungkin game-game ni pada dasarnya hmm. nampak dia harmless hmm. macam tak ada apa-apa kesan kan? Hmm. Tapi sebenarnya ada uh, kesan halus pada hmm. emosi dan tingkah laku anak-anak hmm. ni. Jadi sebenarnya um, Bagaimana ibu ayah ni boleh detect atau boleh tahulah yang anak mereka ni sebenarnya dah mula terpengaruh uh, secara emosi ataupun tingkah laku uh, dengan game yang mereka main. Silakan mm -hmm. Afika. Kalau kita cakap pasal emosi dia daripada dalaman kan. Dan mm -hmm. sebenarnya kalau dalaman ni dia akan efek daripada luaran juga iaitu kita punya tingkah laku lah. Betul. Uh, so salah satu cara kita nak measure lah kita panggil mm -hmm. uh, emosi anak, anak ni daripada perubahan tingkah laku yang kecil-kecil ni. Okey uh, so, contohnya salah satunya adalah uh, anak ni dia kalau kita ambil dia punya uh, gadget tu mm -hmm. dia mudah marah dan mudah frust. Ah uh, selalu saya sini selalu terjadilah. kadang-kadang mm. kalau mak tu cakap a uh, dah simpan iPad tu uh, dia mulah meng, meng, membaling lah. ke mengamuk mm. ke tantrum ke ah uh, tu, tu salah satu cara nak okay. nak bagi tahu yang anak tu dah terpengaruh sebab apa tahu dia fikir macam tu. Sebab bila dia fikir uh, dia fikir dia dah habis masa tu dia dah tak ada benda menarik lain yang dia boleh buat. Game tu je yang menarik bagi dia. So dia tak naklah mm. dia tak nak benda-benda bosan yang lain tu. Itu uh, tu Am. salah satulah. Yang keduanya, bila anak tu kita nampak dia punya minda terlekat je dengan game tu walaupun hmm. dia bukan main game. Uh, macam contohnya, uh, dekat meja makan kan. Hmm. Uh, kita nak makan sama-sama keramaian keluarga. Uh, mungkin dia, mulut dia ulang-ulang dialog yang sama dekat dalam game tu. Saya tak tahu lah sekarang ni ada apa NPC dekat dalam game ke apa benda uh -huh. yang, yang yang viral tu. Kadang-kadang uh, saya perasan ada banyak budak dia main ulang-ulang. Saya pun tak pasti kenapa. Uh, benda yang terlekat dekat kepala tu kan. Ah uh -huh. uh, tapi itu salah satu cara. Dan uh, yang paling penting adalah uh, kita boleh nampak juga ada anak-anak ni dah boleh dah mula start untuk ada social withdrawal. Ah uh, okay. kalau pergi uh, kenduri ke dan sebagainya sebab anak-anak ni kecil kita dulu banyak energi. Kita nak buang energi kita dengan main dengan kawan-kawan kita kan. Mm -hmm. Tapi kalau dia lagi rela untuk duduk sendirian main gadget dia, ah uh, tu sebenarnya dah ada kesan kepada emosi dan juga tingkah lakulah ah game tu. Hmm. -mm. Jadi macam contoh eh kalau macam kita berkumpul dekat kampunglah mm. kan dengan cousin kita apa semua. Memang ramailah 5 6 orang. Betul. Di satu ruang yang sama ha. cuma semuanya memang memegang gadget. Mm. Adakah itu juga salah satu sebenarnya petanda yang kita boleh tengok ah kita. Itu boleh juga tapi kadang-kadang mm -hmm. saya perasan baru-baru uh, ni ada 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 uh, kita bercerita dalam uh, kelas saya kan. Mm -hmm. Ada pandangan anak-anak di mana dia rasa macam bila mak dia marah kenapa tak main sama-sama dengan budak -budak? dengan kawan-kawan kan kita mm -hmm. tengok gadget dia bagi dia dia duduk bersama tu adalah main bersama-sama yeah. ha, sebab kan macam apa permainan PUBG ke apa dia orang boleh connect with each other dalam game tu kan ya yeah. dan juga aa. sebenarnya game viral yang kita memang kita nak ceritakan ini juga sebenarnya pun kita boleh connect dengan Betul. maknanya Betul. walaupun mereka duduk di ruang yang sama walaupun tak bercakap Betul. tapi mereka sebenarnya berkomunikasi mm. melalui gadget itu dia aa. masalah dia sebenarnya kat ini mungkin pada zaman sekarang ni mm -mm. kita gadget tu memang kita tak boleh nak sangkal lah dalam kehidupan anak-anak mm -mm. kan tapi masalahnya sekarang ni kalau mereka bermain dalam masa yang lama dan tidak terkawal. Mm. Uh, kalau setakat macam 5-10 minit main, lepas tu dah habis satu game, lepas tu pergi main pasir pula, main panjat pokok ke, itu tak kisahlah. Ini mm. uh, kalau dah lama dan terkawal tu, tak terkawal tu, itu yang boleh menyumbang pada emosi dan tingkah laku lah. Baik, faham. Mm. Tapi sebenarnya satu kekangan juga untuk keluarga yang ada di kawasan bandar ni, sebab tak semuanya rumah landed. Betul. Aa, aa, betul. Kan? Jadi rumah tinggi-tinggi. Jadi kita mm. memikirkan keselamatan aa, anak aa, kita, aa. kita tak bagi anak-anak main mm. di luar rumah. Jadi, kita bagi anak main apa yang boleh mereka main di dalam rumah. Jadi, hmm, eh, lah. uh, option yang paling mudah adalah gadget lah. Dan Mas. anak pun, of course, bila mak ayah kata boleh, nah, uh, dia main lah. Dia <laughs> pun seronok lah. Okey, hmm. tapi sebenarnya... Hmm, kita tak boleh nak nafikan ada sesetengah parents yang mungkin merasakan bila anak-anak bermain game ni adalah salah satu cara untuk mereka release stress juga. Ya mm -hmm. tambah dengan apa orang kata waktu persekolahan yang panjang mungkin mm -hmm. kan kadang-kadang penat juga. Mm -hmm. jadi bila weekend tu kita bagilah at least masa untuk anak-anak mm -hmm. kita main game main. kan. Mm -hmm. tapi dari sudut psikologinya kita nak tahu sebenarnya bila bila uh, game tu anak-anak hmm. main ni, kita nak tahu dah dah tak selamat dah ni hmm. anak kita main game ni macam hmm. mana sebenarnya fikir kita hmm. nak nak tahu game yang selamat game yang tak selamat mm. macam mana sebab mm. kita tak boleh nak tengok anak kita setiap masa setiap kan setiap masa ha. ya betul hmm, hmm. okey uh, sebenarnya saya rasa game ni diciptakan memang untuk ada elemen-elemen elemen keseronokan tu untuk kita hmm. sebagai human being ni kadang-kadang kita yang besar ni pun uh, dah kerja 4 5 jam secara intens, kita perlukan masa rehat 15 minit nak main game kadang-kadang hmm. saya tengok mak makcik-makcik -mak sekarang banyak main Candy Crush lah apa kan <laughs> ha, tapi eh. tadi lah. okey ha. so sebenarnya uh, bermain game ni dengan cara terkawal dan tidak berlebihan adalah a good stress reliever juga sebenarnya hmm. ha. Hmm. Tapi yang jadi masalahnya Bila dia tak terkawal Jadi uh, ada anak-anak yang memikirkan uh, Game ni hanyalah satu-satunya cara Untuk dia keluarkan stres dia Which is not true lah banyak hmm. lagi benda boleh buat uh, kan? So macam kita contohnya mungkin ada uh, Ini yang kalau dia Dia, dia rasa satu, game ni satu-satunya Benda yang boleh tenangkan diri dia Ini nama dia dalam sudut psikologi Nama dia maladaptive coping okay. uh, So itu coping yang tidak sihat lah hmm. uh, Di mana coping yang tidak sihat ni Dia akan bagi temporary relief je Dekat anak tu hmm. Dia rawat secara dasar je Dia rasa macam okay aku dah main game Dia ada isu kat sekolah Dia balik main game Aku main game aku dah rasa happy lah Tapi sebenarnya dalam-dalam hmm. tu Yang kos tu semua hmm. dia tak rawat lagi. Ha, so bila dia tak rawat yang dalam-dalam tu, dia ada maladaptive coping ni, dia pergi sekolah esok ada masalah lagi, lama-lama dia snowball lah. Snowball-snowball lama-lama hmm. jadi ada perbuatan yang tak terjangkau lah. Ha, hmm. kan? Macam contohnya kalau baldi pun kita letak air banyak-banyak, lama-lama melempah. Macam, hmm. ha, macam tu jugalah. Bila hmm. anak tu rasa game tu satu-satunya -satu, satu benda untuk dia cope dalam masalah dia. Hmm. Dan kita tak boleh nak nafikan memang itu yang banyak berlaku sekarang Betul-betul kan betul. kan? ha, ha. Ha, ha. Dan um, macam Fika katakan tadi lah Waktu kita kecil dulu memang kita ada banyak aktiviti yang kita boleh buat hmm. Kan kita boleh main pasir hmm. Kita boleh terjun dalam parit, hmm. Kita boleh macam-macam lah Kita boleh hmm. banyak pokok Kita boleh main kejar-kejar dan sebagainya hmm. Tapi benda tu memang dah susah kita nak buat sekarang hmm. kan hmm. Ha, Dalam keadaan sekarang ni dengan aspek keselamatan dan sebagainya hmm. Hmm. Tapi kan uh, akan nak tanya jugalah Bila kita bermain dulu-dulu zaman kita main kejar kerja, kita hmm. main uh, nenek-nenek wongkok tiga ke dan sebagainya lah hmm. kan. Kita ada juga uh, elemen kompetitif hmm. uh, dalam permainan tersebut kan. Contohnya bila kita main kerja-kerja tu siapa nak kerja siapa, Betul. siapa yang kalah, siapa yang kena sentuh dan sebagainya. Okay. Dan elemen itu sebenarnya ada juga dalam game-game yang uh, viral uh, sekarang lah yang anak-anak hmm. kita main. Hmm. Jadi sebenarnya adakah faktor uh, bila kita ada elemen lawan-lawan ni hmm. sebenarnya membentuk uh, rasa kompetitif dalam diri anak-anak dan sebenarnya hmm. adakah ia satu nilai kompetitif yang positif atau sebenarnya negatif. Fika hmm. kalau Fika boleh kongsikan. Okey. Uh, ada satu kajian dekat Spain ni, uh -uh. dia uh, exactly dia bercerita pasal benda lah, kesan-kesan uh -uh. video game terhadap behavior children dengan teenagers. Uh -uh. Uh, so dalam kajian ni salah satu hasil dapatan dia, dia memang tak sangka lagi yang jenis game ni ada uh, significant effect Dekat behaviour anak-anak mm -hmm. uh, tu salah satunya lah So uh, satu jenis game tu memang kita kena pantau mm -hmm. uh, Jenis game yang contohnya agresif dan sebagainya mm -hmm. uh, Sebab so sekarang saya tengok dulu game-game kita Game-game hias-hias sikit kan Sekarang game-gamenya berlainan Blok ke? Betul kan? kan? blok uh, Dan dia berbeza kat I mean, Kalau kita main dengan kawan-kawan kita mm -hmm. Contoh kalau adat uh, menang kalah ni Kita boleh belajar daripada observation tau Kita tengok kawan kita kalah Kawan kita okey, kita pun okey lah kan hmm. tapi kalau dalam game tu macam mana dia nak dia nak tahu reaksi orang dia tak nampak dan dalam tu kalau sekadar macam ada reaksi macam kadang-kadang bunyi macam ah ah pada tu kena bunuh tu orang dalam tu ah so mm -mm. dia tak dapat nak ukur betul ke ni reaksi orang hmm. yang ni kan ah, jadi uh, sebenarnya uh, tu salah satu uh, jenis game tu salah satu benda yang perlu dipantau tapi yang hmm. saya nak tekankan kat sini sebenarnya adalah uh, involvement parents dalam uh, game anak anak tu Uh, hmm. Itu yang uh, paling penting lah bagi saya. Kalau boleh uh, parents tu uh, dia kena involve juga dengan dengan anak-anak punya anak-anak punya uh, permainan game hmm. tu. Kalau uh, dia ada guidance dia terkawal sebenarnya dia boleh bentuk anak tu untuk urus emosi dengan lebih baik bila uh -huh. dia dia berhadapan dengan kalah dan menang ni. Uh -huh. so bila dia ada guidance, uh, dia boleh bina dia punya self regulation, dia boleh bina dia punya sportsmanship. Sportsmanship tu kan kalau kita ber, uh, ber berapa bermain dengan orang mm -mm. Uh, dalam sport kita rasa menang kalah tu ada permainan kan Betul. dan juga Aa. emotional regulation lah so sebenarnya uh, satu jenis main game tu memang sangat penting yang kedua memang sangat paling penting adalah peranan ibu apalah mm. uh, dalam membentuk tu maknanya jangan macam let go sahaja Betul. kan maknanya masih lagi kita kena observe kita kena Aa. tengok game macam mana ataupun uh, berapa lama anak-anak mm. uh, tu dibenarkan mm. untuk bermain dan sebagainya anak Aa. dia mesti akan sedih kalau game tu lagi-lagi kan uh, ada satu teori dekat dalam psikologi ni, mm -hmm. dia bercerita pasal uh, psychosocial development anak lah. Okay, mm. Erickson punya teori. Di mana anak umur 6 hingga 12 tahun, dia akan develop perasaan sama ada industri ataupun inferiority. So, okay. industri ni di mana dia rasa dia boleh buat something. Dia competent. Dia sangat positif lah. Dia boleh buat apa je dekat dalam dunia ni. Yang ni industri. Ini industri. Industry. Okay. Kalau inferior tu, inferior, bila dia rasa okay. macam dia senang give up. Dia tak boleh buat apa-apa pun. Mm -hmm. ha, dia rasa macam tu. So, ini umur 6 hingga 12 tahun ni tahap uh, umur dia untuk membentuk tu. So, bila anak anak yang terlampau uh, macam in, uh, absorb dengan game-game ni, mm -hmm. dia boleh rasa kebergantungan diri dia dengan skor permainan tu, uh, dia boleh relate. Contohnya kalau skor tu rendah, dia rasa diri dia macam tak guna lah. Dia rasa macam aku ni loser lah dan sebagainya. Mm -hmm. uh, so benda-benda macam tu lah yang boleh buat anak cepat melenting. Mm -hmm. Tak dapat urus emosi dengan bagus kan. Mm -hmm. uh, so bila dia rasa sedih, involvement parents untuk bantu dia ajar emosi tu dengan lebih baik adalah sangat penting lah. Uh, tak apa kalah lain kali kita boleh cuba lagi strategi lain pun boleh juga okay. uh, dan sebagainya jadi Fika ada sebut juga lah di bawah pemantauan ya maknanya ibu ayah kena um, sentiasa peka lah dengan apa game yang menjadi mm. pilihan anak-anak tapi kadang-kadang walaupun di bawah pemantauan kita mm. dalam keadaan sekarang ni memang anak-anak yang -anak cerdik-cerdik semuanya kadang-kadang betul, betul. Uh, <laughs> terpengaruh juga dengan kawan-kawan mungkin pergi sekolah mereka bercerita mm -hmm, uh, uh, uh. dah try tak game ni aku dah main dah semalam best kau kena try gini, gini, gini. Uh. dan mereka pun dah pandai download sendiri apa perlu ibu atau ayah bantu I'm download kan? Ha. Jadi macam mana Fika um, Orang kata langkah paling praktikal Untuk kita ni bantu anak-anak kita Supaya tak terbawa-bawa dengan game ni hmm. ha. Selain pemantauan maknanya kita tengok Anak kita main dan sebagainya tu apa lagi? Mungkin kita hmm. sendiri boleh uh, deep talk dengan anak ke atau macam mana? Okay. Mm -mm. Sebenarnya, Kak Amy, kalau ikut Islam pun, anak ni lahir dia macam kain putih. Betul. So, kita yang kena corakkan kan. Mm -mm. Bila maksud dia anak ni lahir dengan kain putih, kita kena corak tu, maksudnya daripada awal lagi, kita kena dah ada satu, uh, uh, ini pasangan lah antara pasangan. Mm -hmm. uh, mindset, macam mana kita nak buat parenting dengan untuk anak tu dan sebagainya. So, pertama sekali saya cadangkan untuk ada clear rules lah dengan anak tu mm -hmm. tentang penggunaan gadget sendiri. Uh, dan saya rasa banyak juga aplikasi-aplikasi aplikasi sekarang yang boleh bantu parents walaupun tak ada dekat situ tetapi dia restrict. Abang ni yang dia boleh download, abang ni yang tak boleh hmm. download kan. So sebenarnya parents kena uh, sedar kita berada di zaman mana zaman yang macam mana bukan kita mencukupkan dulu lagi sekarang mm -hmm. pun diorang sebenarnya dekat sekolah diorang belajar silibus yang lagi susah tau mm -hmm. so bila silibus yang lagi susah diorang punya level thinking lagi tinggi kita sebenarnya atau mm -hmm. tak adalah daripada kita maksudnya daripada kita time darjah 6 dulu mm -hmm. contohnya mm -hmm. lah, Betul. kan ha so stress pun lebih tinggi sebenarnya stress pun lagi tinggi ha ah. so itu menyumbang juga dia nak bermain ah. game tu kan ha so jadinya uh, bila dah ada clear rules tu uh, parents satu kena bagi clear rules satu lagi kena Um, antara suami dan isteri Kena bersependapat Jangan contoh kalau mak kata Setiap hari sejam je uh, main hmm. game Tiba-tiba dia pergi dekat ayah dia, dia buat muka comel sikit, ayah dia kata ah, bolehlah, ya, boleh uh -huh. lah. Lama-lama ah, dia pun tak ikutlah sebab dia rasa macam okey lah, Rose ni boleh fleksibel kan. Mm -hmm. Itu satu. Yang keduanya, saya rasa sangat penting untuk mak ayah um, tawarkan alternatif yang sama stimulation ataupun lebih lagi stimulation daripada video game tu. Mm -hmm. ah, contohnya, ah, kalau kita pergi wayang kan dekat Emi manusia ni kita lagi suka benda, -benda yang real lah sebenarnya mm. Terus sebab kita se sekarang suka sangat guna benda AI sebab kita rasa mm. macam oh realnya kan mm. yeah. ha -ha, uh, kalau kita pergi uh, tengok wayang pun kita lagi suka yang ada setting kruksi-kruksi bergerak tu mm -hmm. AI kan mm -mm, betul. Uh, so um, bila anak-anak ni main game kita boleh nampak tau sebenarnya minat dia incline towards apa Uh, so contohnya anak tu kita nampak dia memang absorb sangat dengan game uh, Contohnya cooking dan sebagainya Saya rasa banyak dekat uh, KL ke Irish Alam ada juga kot uh, Macam workshop-workshop uh, yang boleh bantu dia betul-betul buat benda tu Uh, so, hmm. itu antara benda yang boleh uh, parents tawarkan untuk dia ada stimulation yang lebih dan juga le uh, lebih kurang sama ataupun lebih tinggi daripada video game tu. So, hmm. like dia bila banyak-banyak uh, pilihan ni dalam lama dia fikir, ni bosan lah baik aku pergi yang ni. Ni boleh pegang tu betul dan sebagainya. Hmm. Kan? Lebih real lah. Realistik real lah. kan? Ha, Realistik. Ha. Okay. Baik-baik menarik. Okay. Maknanya kalau kata macam contoh anak tu suka bermain uh, game tembak-tembak contoh ha. kan? Ha. Jadi, kita takkanlah nak bawa anak pergi kelas menembak pula betul, dalam betul. usia dia masa si kecil Aa. tu mungkin tak ada pun Aa. tapi mungkin kita boleh perkenalkan dengan kelas memana dan sebagainya hmm. mungkin benda-benda tu juga akan menarik minat mereka tu untuk lakukan sesuatu yang secara fizikal lah Aa. berbanding bermain game Aa. dan duduk Saya tengok kan. ada sekarang uh, apa ni main hmm. uh, apa pen pen boy pen boy lah yang macam cetik tembak ah, tapi dia chat ah, juga kan? ah itu betul. boleh juga, untuk anak -anak. juga betul betul, betul ah. pen boy lah ah. jadi maknanya ada je ah, beberapa inisiatif yang boleh kita cuba lah untuk betul. kita tarik anak tu daripada terlalu fokus bermain game atau addicted hmm. lah orang panggil sekarang sebab agak rasa perkataan tu dah tak terlalu berat dah hmm. boleh digunakan sebab hmm. bila kata macam Fika katakan tadi lah ada juga yang mengamuk hmm. kan ada sampai a ah, kecenderungan untuk mencederakan orang hmm. kalau kata tak dapat gadget dia tu kan ah, Boleh jadi kita tengok juga sebenarnya perkongsian-perkongsian video di social media hmm. banyak sangat kalau akak tengok kan lalu dekat FYP kita tu yang sampai boleh nak pukul mak dia, Betul. Bila mak dia ambil gadget, boleh tunggang langgangkan hmm. satu rumah hmm. sebabkan handphone dia ambil hmm. ataupun tablet dia ambil dan sebagainya. Hmm. Jadi um akan nak tanya juga lah, selain daripada yang Fika kongsikan tadi maknanya bawa anak pergi tengok wayang dan sebagainya apa lagi aktiviti-aktiviti lain yang mungkin uh, Fika boleh suggest kepada parents di luar sana kalau mereka nak buat bersama dengan anak-anak hmm. sekaligus boleh membantu anak-anak ni uh, membina uh, apa orang kata, keyakinan hmm. uh, dan sebagainya tanpa perlu bantuan gadget. Hmm. Hmm. Okey, sebenarnya kak Emy, pada pandangan saya lah hmm. um, any activities Uh, yang buat dengan anak tak kisah lah yang sama-sama hmm. buat dengan anak ke yang paling penting aktiviti tu kena ada engagement dan juga connection hmm. Okey, tapi macam ni contohlah kan ada satu kajian ni dekat Australia tak salah saya dia kaji uh, apa ni uh, parents punya uh, childrens agency childrens agency ni maksudnya kebolehan anak tu untuk meluahkan apa yang dia rasa, choice yang dia minat dan sebagainya lah. Uh -uh. So kajian ni, dia buat 10 week intervention program lah untuk parents okay. yang before ni dia uh, rasa anxious je sebab anak dia selalu main game. Sebab dia tak tahu game apa yang anak dia main ni kan. Okay. Uh, lepas tu dia, dia pergi 10 week intervention ni setiap hari dia orang kena pergi satu tempat ni, main satu jam sama-sama dengan anak dia, digital game tu. Okay. Uh, lepas tu habis daripada 10 week intervention tu, result dia sangat menarik sebab before tu, parents tu dia rasa anxious kan. Hmm. Tapi sekarang dia rasa appreciation. Sebab apa tahu? Sebab bila dia faham apa anak dia main, macam mana anak dia berfikir dekat yeah. uh, dekat dekat uh, game tu, sebenarnya dia lagi senang untuk negotiate dengan anak dia. Dan indirectly sebenarnya anak dia lagi uh, lagi senang nak ikut cakap mak ayah sebab mak ayah dah cuba tengok daripada segi perspektif anak kan so hmm. dia orang lagi senang untuk a uh, bin uh, macam mana keluarkan arahan dan bina rules tu berdasarkan perspektif anak yang tengah seronok main game ni hmm. uh, kenapa seronok dan sebagainya kan okay. so sebenarnya pada saya engagement apa-apa aktiviti pun boleh sebenarnya. tapi yang paling penting saya rasa satu kenalah involve anak in any decision yang you rasa nak buat fun untuk anak tu okay. kalau you yang tetapkan macam contohnya okey hari ni kita pergi main bola sepak pada ada seorang pun yang suka main bola sepak. Macam mana? Like dia dah, dia akan fikirlah yang yang apa? Video game tu lagi seronok pada main bola sepak. Hmm. Uh, so bantu dia tawarkan uh, aktiviti yang dia minat juga. Hmm. Kan? Hmm. Jadi kalau kata anak tu suka swimming, kita bawa lah pergi pool. Betul. Kalau anak tu suka, memang dia macam Fika katakan tadi, suka dengan baking, baking kita hantarkan ke baking class uh -huh. dan sebagainya. Jadi maksudnya, pada akal lah, mungkin uh, tak tahu Fika setuju atau tidak, <laughs> sebenarnya uh, bila kita ada quality time, walaupun betul. 10 minit, betul. itu adalah lebih penting daripada kita spend 2 uh, jam betul. tapi tiada quality betul, tu. Betul. Kan? Betul. Betul. Uh. Jadi maknanya apa-apa yang kita buat tu, bila anak-anak merasakan keberadaan ibu ayah, ayah dia, dia tu, uh -huh itu akan uh, orang kata memberi keseronokan kebahagiaan hmm. dari segi hmm. emosi juga hmm. dan of course yang itulah yang akan hmm. uh, apa orang kata mempengaruhi tingkah laku yang positiflah hmm. selepas hmm. tu kan hmm. jadi mungkin nasihat terakhir daripada Fika hmm. untuk uh, parents di luar sana uh, apa yang boleh mereka uh, tekankan kepada anak-anak hmm. uh, supaya anak-anak ini tidak Uh, mempunyai kebergantungan terhadap Game-game yang ada di hmm. di luar sana hmm. hmm. Okey, sebenarnya kan Kak Amy uh, Tadi saya nak tambah sikit untuk okay, soalan boleh. before ni uh, Memang kita kena ada Connection dengan uh, dan juga engagement Dengan anak hmm -hmm. tapi kadang-kadang Bila kita bermain dengan anak-anak ni kita terlampau Bawa diri kita yang adult ni Aa, sebagai seorang ibu yang main dengan anak-anak. So, instead of kita main dengan dia, kita tanya, eh kenapa orang tu macam tu? Kenapa ni? Lama-lama dia Aa. jadi macam, eh semaklah mak aku ni. Okay. Maksudnya, <laughs> kalau kita nak involve dengan anak waktu Aa. tu, kita kena memandang, maknanya POV kita daripada POV Aa, anak kita lah. Allow yourself lah. to be a child juga time okay. tu. Okay. Time tu lah. So, ya yeah, betul, time Aa. tu lah. So, kalau daripada segitu kan, kalau dia asyik menegur je lama-lama, anak tu pun berlarilah punya raya yang tak payah lama-lama sama-sama. Penatlah dia nak fokus kat sini kan. Aa so hmm. lebih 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 uh, disyorkan kalau kita sama-sama tengok dan juga uh, tak payah tanya pun tak apa just comment on things yang oh, contoh pilih baju dan sebagainya kan mm -hmm. bersendap bersependapat tukar fikiran dan sebagainya kan ah ha, itu okay. lebih lebih nilah dan uh, sebenarnya daripada aktiviti sosial yang macam tu dia boleh bantu anak untuk uh, kenal uh, self discipline juga mm -hmm. uh, dan faham juga perspektif mak ayah macam tu uh, macam mana sebenarnya kenapa mak aku marah eh kena sebab game main panjang-panjang ni sebenarnya mm -hmm. uh, so daripada situ juga mak ayah boleh bagi tahu uh, anak Kenapa ibu marah ni sebenarnya macam ni macam ni, macam ni. Mm -hmm. So this is how this happens kan contohnya kan. Uh, dan juga yang paling penting saya rasa uh, rutin harian lah rutin harian dekat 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 uh, keluarga tu sendiri. Mm -hmm. uh, ada satu family yang saya kenal dekat tempat saya belajar uh, dekat tempat saya bekerja dulu. Mm -hmm. Dia ada anak bukan seorang tau empat orang okay. dan salah satu anak dia special needs lah. Okay. Uh, tapi uh, mak dia ni memang sangat bagi saya produktif dan kreatif uh, lah. Dia memang setiap hari ada je program dia dan dia dia memikirkan setiap setiap keperluan yang setiap anak tu sebab minat anak yang berbeza-beza kan. Uh. So dia, dia fikirkan hari ni kita buat ni sebab contoh yang Ali suka main ni. So tomorrow kita buat ni sebab Aileen contoh adik suka mm -hmm. yang main ni juga kan. Mm -hmm. Tapi setiap hari tu memang ada aktiviti dan kadang-kadang orang pergi macam apa tu Uh, yang kasut ada roda tu apa ni skateboard oh, kan? okay. uh -huh. uh, yeah. ah okey ah hmm. ah rollerblade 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 tak pun ada aktiviti camping kan hmm. uh. so benar-benar macam tu kalau anak-anak daripada kecil dah diterapkan aktiviti-aktiviti macam tu dia sebenarnya rasa benar-benar yang duduk gadget ni sangatlah bosan Ha, sebab kita sebab Yalah. itulah kita kan hmm. yeah, sebab itulah kita dulu kecil-kecil kita tak suka duduk diam mak kita asyik marah aje kenapa kau tak boleh duduk diam sebab hmm. kita banyak sangat energi nak keluarkan dan kita tengok TV pun sesekali waktu time Betul. ada time-time exactly. kita je kan ha. yang selebihnya tu kita tak ada pun rasa kita nak pergi ha. nak tengok TV duduk je tak bergerak-gerak ha. sebab kita dah hmm, hari ni dah plan dah hari ni ha. nak main masak, -masak lah. Betul. hari ni ha, ada je Betul. tu yang sampai ikan-ikan dekat parit, habis Betul. kita tangkap kita masak acah-acah habis Betul. ikan Betul. di semua, okey okay. ha. jadi maksudnya bukan sahaja keberadaan tapi pemahaman uh, parents hmm. tu juga hmm. untuk kita kenal pasti minat anak-anak ni hmm. uh, sedikit sebanyak dapat membantu kita lah untuk kita guide anak tu uh, untuk tidak terlalu bergantung kepada game dan mereka pun boleh spend hmm. masa lebih dengan kita dengan kualiti hmm. yang adalah kan hmm. jadi uh, kita nak bagi kesimpulan sikit kepada yang menonton ni Vika hmm. boleh main game tapi tapi terkawal. Ah <laughs> okey jadi terima kasih. Mm -hmm. Kita nak ucapkan kepada Fika di atas kesudian Fika bersama dengan kita hari ini di Studio Pak Ema untuk membincangkan tentang topik yang tengah orang tertanya-tanya juga uh -huh. sekarang ni kan. Aa, dan juga aa, kepada anda semua yang menonton Sehingga ke penghujungnya ini juga Kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak Teruskan aa, tanda sokongan anda kepada Pak Emma Melalui social media kami Kita ada di TikTok, kita ada di Instagram, Facebook Dan kalau boleh subscribe aa, di YouTube majalah Pak Emma Untuk anda ketahui lebih banyak lagi info-info menarik Daripada pakar-pakar yang bertauliah Yang menjadi jemputan kita Juga ada banyak juga video-video keibubapaan Bersama dengan selebriti yang ada juga di di YouTube channel Majalah Pak Emma. Jadi kita jumpa lagi di uh, episod lain uh, untuk tanya pakar ini. Uh, jaga diri baik-baik dan seperti mana yang Fika katakan tadi, sama-sama uh, kita lakukan aktiviti untuk bonding bersama dengan anak, pastikan anda jadi anak juga. jangan nah. ha, jadi ibu, jangan jadi ayah. Jadi anak juga main sama-sama. Jadi dengan itu kita akhiri dengan lambaian mesra kita kepada semua yang sedang menonton. Bye, Assalamualaikum. Jaga diri baik-baik. Terima kasih Fika. Terima kasih. Annie. Bye. うん。<music>